Morning. Boo boo. What day is today? It's Friday. Salam Jumaat, boo boo. Hello. Hey. Hala. Asyik nak tekan minyak aja. Hai, boo boo. Nak main-main? Dah exercise belum? Mau belum? Malas? Gemuk macam gini? Ha? Sia Azira. Azira, good morning. Azira? Hey, relax-relax eh. Ibu cakap dengan Azira lah, bukan cakap dengan Bubu lah. Yang Bubu bising-bising tu apa pasal? Ha? You also want to talk? Oh, cannot talk to her, must talk to you only. Is it? Azira? Hello? Hey, naughty girl are you? Ibu beat nak? Impact kat ibu. Nak ibu beat? You naughty, naughty. Ibu beat you. Understand not? Cannot be naughty. Faham? Hey. Lain yang aku tanya, lain yang jawab eh. Kepo eh, bubu. Yeah. Bubu nak cakap juga. Oh, that means ibu tak boleh cakap dengan Azira. Can only talk to you. Really? Oh, Azira naughty. Azira beat you, is it? Eh? Yeah. Azira, ibu bibit eh. Azira tak boleh bibit kakak lagi, faham? Faham tak? Alah, nak manja pula sekecil ni. Eh, pusing sana pula. Ya, ya, ya. Bubu nak cakap apa? Ha? Ha, tengok tu Azira. Azira? Azira nak makan kiket? Azira? Ibu panggil Bubu ke panggil Azira ni? Ha? Ibu call Azira. Azira want to eat kiket nak? Bubu nak makan kiket? Ha? Ya? Yeah. Nak ke tak nak? Ha? You want another one? Bubu? Ha, ini time aku tanya kau, kau tak nak jawab pula. Aku tanya orang lain, kau jawab pula. Nak ke tak nak? Wow. Nak. Nak. Okay, say good morning everybody. Say. Dah tak nak cakap? You don't talk already? Say good morning. Good morning. Okay, okay, okay. Azira no, Azira no. Say good morning, Bubu. Si Ayah mandi, kan? Okay, later Bubu send Ayah to work, okay? Ah, tengok, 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 Azira. Azira! Hey! Hey! Break it out. Okay? Stop. Bubu, sit down. Sit. Sit down. Duduk. Duduk, duduk, duduk. Okey, okey, okey. Bubu Google lah. Azira naughty eh. Kan? Pukul-pukul. Ya, yeah. Okey, okey. Alright. Okey. Nampak tu. Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Banyak cakap kau hari ni eh. Okey.